Kita tahu ada tak nak saman apa yang tak boleh. Okey, kita semua faham dan kita boleh melihat ya, sekiranya kita meneliti kepada handset ataupun kepada video rakaman ucapan perbahasan saya dengan apa yang disiarkan oleh pihak akhbar-akhbar yang dimaksudkan, memang nampak di situ ada misleading lah. Ya, dan macam mana pun saya akan mengkaji perkara ini atau possibility ini, dan sekiranya perlu kepada saya menyaman, maka tak mustahil lah saya akan menyaman, kerana isu ini telah diputarbelitkan dan menimbulkan satu polemik yang amat dahsyat lah, terutama sekali pada diri saya. Ya, dan perkara ini telah pun memberikan satu gambaran yang tidak sihat kepada masyarakat kita di Malaysia. Sepatutnya mereka meneliti setiap patah perkataan yang saya sampaikan dalam perbahasan tersebut, perbezaan-perbezaan yang saya jelaskan dan sebagainya. Jadi kalau kita melihat kepada ucapan tersebut, saya rasa tidak ada perkara yang mengelirukan.